Hi guys, welcome back to my channel Fifi Aziz. Okay guys, untuk video Fifi kali ni guys, Fifi nak buat video untuk rutin harian Fifi hari ni. Okay, kalau hangpa nak tengok apa rutin harian Fifi hari ni, stay tune Fifi punya channel. Okay, kepada yang baru sampai Fifi punya channel, selamat datang Fifi ucapkan. Okay, bagi yang belum subscribe, subscribe Fifi punya channel untuk hangpa akan tak terlepas lah video Fifi yang akan datang. Okay, guys, lepas ni Fifi nak pergi gunting rambut dulu. Kalau hangpa nak tengok macam mana Fifi gunting rambut, dekat mana Fifi gunting rambut, stay tune. Okay, Fifi dah sampai dah kat kedai gunting rambut ni. Fifi nak pergi cucuk duit dulu, lepas tu baru kita pergi gunting rambut. Okay, jom. Pakai ke bang? Pakai. Ya. Pakai. Ada lah juga sikit. Tapi tak apa. Kita. Okay. Tak tahu kan? Okay. Tunjuk gambar kan? Ya. Tunjuk gambar. Sini satu lah. Sini satu, macam bawah dua, tiga. Ni nak pacat ni tu lah. Satu kaya tak pacat lah, cikat tepi. Cikat tepi, cikat tepi. Dah? Cuma tengok jalan sini lah, punya YouTube ni. Oh, ya dah pula lah. Mesti lah. Oh, ya. Okay guys, Fifi dah settle gunting rambut. Okay, macam mana? Handsome kan? Okay, walaupun kenyataan dia memang macam tu, tapi tak apalah, kita tak boleh cakap benda tu. Okay, so Fifi nak pergi beli nasi lemak strawberry pula. Kalau hampa nak tengok macam mana nasi lemak strawberry, jom. Okay guys, kalau hampa tengok Fifi pun dah tukar baju. Kalau hampa pasang kan, sebab tadi Fifi dah pindah kedai nasi lemak strawberry tu, tapi dia tak buka lagi. Jadi ni Fifi balik mandi dulu, lepas tu ni Fifi nak pilih lah. Okay, jom. Okay guys, nampaknya tak ada rezeki Fifi yang ni nak makan nasi lemak strawberry. Jadinya tak ada rezeki jugalah kat hampa Fifi nak tunjuk kan. Okay, tapi Fifi beli ni lah. Dia ada Western juga kat kedai dia. Dia buat kentang RM1.9 ya guys. Lepas tu yang ni spaghetti. Spaghetti ni RM2. Lepas tu ni CG wedges dengan dia punya chicken chop lah, RM1.9 juga. Okey lah, ada kentang sikit dalam. Lepas tu dia punya saiz dia okey lah, kenal dengan RM1.9 kan. Okey, lain kali lah Fifi tunjuk lain dia punya nasi lemak strawberry tu, sebab hari ni dah habis, Fifi pun dah pergi lambat kan. Okey. Okay, macam ni. Boleh lah sangit lah untuk permulaan kan. Siapa duduk di sana, Abang Fifi tak duit atas ni, siapa dapat duit, siapa menang akan dapat duit ni lah. Dia akan ambil duit ni dulu. Okay, boleh? Okay, habis sana.
rekod video dah. Okey, satu dua tiga. Kakak, kakak kalah. Satu, dua, tikus, tikus. Zat, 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 zat. Bukan tikus. Bau. Bau, tikus. Bukan tikus. Okey, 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 penting hari ni. Satu, dua, tiga. Kakak ni apa lekat je ni? Yeay. Okay guys, setakat ni je video view untuk kali ni. Petang-petang ni kan, dah tak nak buat apa, layang yang budak-budak je. Okay, jumpa di video yang akan datang.